Adakah ini bukti tamadun purba? Okey, nak bermula cerita ini, first yang rakan-rakan kena faham ialah umur bumi iaitu 4.5 bilion tahun. Ini adalah anti-criteria mechanism. Objek pelik ini berumur 500 BC. Dan untuk mereka yang tak tahu, 500 BC ini adalah dalam 2,500 tahun yang lepas. Kegunaan objek ini adalah untuk menjejaki pergerakan planet. Ia sejenis peranti navigasi. Ini semua berkaitan dengan konsep yang dipanggil The Great Reset. The Great Reset mengatakan bahawa kita semua wujud dalam satu kitaran. Kitaran ini mengatakan semua kehidupan di bumi akan musnah dengan sekelip mata dan kemudian kehidupan baru akan muncul selepas itu. Kehidupan baru ini walaupun beberapa juta tahun ke hadapan akan menemui sisa-sisa kewujudan kita dan mengumpulnya macam kita sekarang.